kan saya nak biar isteri saya kena peluk-peluk. Orang lain saya tak tahulah untuk diri saya. Bukan saya sombong untuk big photoshoot tapi tak masuk akal dan you yang tak boleh terima lah. So you tak rasa ke 8 tahun you berada dalam industri, you menolak benda-benda macam tu, sebenarnya benda-benda tu yang akan menaikkan juga nama you? Kalau saya menyanyi memang saya pakai baju Labuci lah. Memang orang muda lah rupanya kan. Kecoh cerita pasal Cik Tam beli kereta lah untuk anak apa semua. Itu apa galakan lagi nak memusnahkan ke macam mana?